Ke mana MCA selepas ini? Itu persoalan yang menjadi tanda tanya bukan sahaja kepada sejuta ahli parti terbesar kaum Chin itu, tetapi juga kepada mereka di luar lingkungan parti itu. Ini kerana gandingan Datuk Sri Ong Tee Kiat dan Datuk Sri Dr. Chua Soi Lek 6 tahun lalu bukan sahaja tidak menjadi, malah telah menjerumuskan MCA ke dalam konflik dalaman sehingga menjadikan ia sebuah parti yang lemah. Belajar dari pengalaman itu, perwakilan MCA kali ini memilih dua pemimpin utama daripada kem yang sama, iaitu Datuk Seri Liao Tiong Lai menjadi Presiden MCA dan rakan seperjuangannya Datuk Wika Siong sebagai timbalan. Mesej daripada perwakilan kali ini adalah jelas, iaitu mereka mahu gandingan pemimpin yang pernah bekerjasama rapat sebelum ini. Lebih penting lagi, perwakilan bukan sahaja mahu menghentikan konflik dalaman, malah lebih penting untuk menggunakan kelebihan dan kekuatan yang ada untuk menghadapi pilihan raya umum ke-14. Ini dapat dilihat berdasarkan kepada kebanyakan calon tersenarai dalam formula perdamaian dipilih sebagai ahli jawatan kuasa pusat, iaitu 14 wakil Kem Soi Lek dan 11 dari Kem Tiong Lai. Ia juga menunjukkan perwakilan mahu pasukan kepimpinan yang terdiri daripada kedua-dua kem. Apa yang dinantikan sekarang ialah bagaimana Kem Tiong Lai mengisi jawatan setiausaha agung, bendahari dan 8 ahli jawatan kuasa pusat, kerana adakah mereka akan mengutarakan janji untuk membentuk barisan kepimpinan yang menyerap bakat kem lain. Berdasarkan keputusan pilihan raya umum Mei lalu, masyarakat China memberi mesej jelas kepada MCA. Oleh itu, parti itu perlu diperkemas dan diperkukuhkan lagi dalam mendepani pilihan raya umum akan datang serta mengembalikan sokongan masyarakat China kepada MCA.